Abu Hurairah lepas dengar azan, dia lihat seorang lelaki keluar daripada masjid. Nabi kata apa? Amma hadza faqad asa Abul Qasim. Adapun lelaki ini, dia telah derhaka kepada Abul Qasim. Sebab apa? Ikut sunnah Nabi SAW hukumnya, kalau kita dah duduk masjid, Bilal dah azan, tak boleh keluar meninggalkan masjid. Kalau keluar pergi toilet ambil wuduk tu, cerita lain. Dia keluar tinggal kena buat urusan lain. Tak boleh. Dia kena tunggu sampai solat jemaah didirikan. Dia kata, amma hadza faqad asa Abul Qasim. Siapa kata? Abu Hurairah radhiyallahu anhu.